Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK memperhebat gerakan pemeriksaan rentas sempadan yang telah dilaksanakan bermula 8 April lalu. Menterinya Datuk Seri Hassan Malik berkata ketika ini 6,431 pemeriksaan sudah pun dilakukan bagi membanteras peniaga yang tidak bertanggungjawab. Saya fahamkan daripada sejak hari itu ada 452 kes yang melibatkan peniaga yang tak ada tanda harga di kedai di premis mereka. Dan tindakan tersebut tadi pun telah pun kita laksanakan. Tambahnya, sebanyak 283,000 premis perniagaan telah diperiksa dalam Ops Catut 2 yang dilaksanakan berikutan penguatkuasaan GST sejak 1 April lalu. Malah keseluruhan nilai rampasan mencecah RM134,830 termasuk jumlah keseluruhan kompaun berjumlah RM122,250. Beliau memberitahu media selepas merasmikan Piala Datuk Seri Hassan Malik di Stadium Mini Kuala Pilah.